nak try buat bayar RM2,000 satu malam, nak dapat RM4,000 satu malam. Boleh ya? Kami book dua room. Mama, ni ada ni kat sini. Macam mana nak buat ni? Ni ada mama, adik. So, kita orang book dua bilik. Dua bilik. Satu bilik, harga dia RM2,000. So, ambil tiga hari, dua malam. Ambil dua bilik. Lepas tu sampai kat sini, Allah takdirkan kami tak duduk tempat yang kami bayar, tapi upgrade harga yang Masya Allah lagi berbanding yang kami bayar. Faham tak? Assalamualaikum Mama Cantik. It's like when you book a flight, so you've actually pay for economy class, but you upgrade it into business class. Bukan business class dah. Private jet. Okay. Bukan business class lah, private jet lah kan. Betul tak? Lalu kurang lah. 2K tu satu malam. 2K tu untuk berapa malam? Satu malam. Pangkor Resort. Pangkor Laut Resort YTL. Faham? Banyak harga B40 tapi dapat T20. Macam tu kan. Wah, lebih kurang lah. Satu malam RM2,000. Ambil dua bilik. And then 3 hari 2 malam. Tapi Allah takdirkan kami dapat. Kami sampai sini kami dapat Estate 5 kan. Estate 5. Privacy. Private pool. Private tempat. And then chef dihantar. Chef makan breakfast. Chef, kami tak makan kat sini, tapi chef yang datang ke tempat kami masak. Faham tak? Tu macam Masya Allah kan, kita pun macam terkejut juga. Dan kami tanyalah, berapa harga untuk yang kami duduk ni? Cuba hampa teka, berapa harga yang kami duduk? Boleh buat teka-teki kah? Boleh kah? Macam tak semangat kan? Dekat 10K juga. Pasal berapa yang kami duduk, yang you guys tengok saya punya IG story tu kan, saya duduk bilik. Sebab ni ada orang tanya ni kan, saya ni jap. Mana tu? Oh, tapi dia tanya berapa ratus. Dia tak ratus dah sebenarnya. 5,000 per night. 10,000. 15,000. 15,000. 5,000 mungkin. Adik dah ke tempat tu. Night life sana bosan tak? Night life tu. Suasana malam dia macam mana? Okay. Actually, it's quite lively kalau dia holiday season lah. But because right now it's the weekdays, dia masih ada orang, there's still people around. Cuma dia taklah semeriah night life kalau cuti. So harga dia berapa? Dia datang ke tempat tu. So harga dia betul eh? Rasuna Yusof. Yes. Harga untuk private room. Apa nak cakap kat situ eh? Estate tu. The whole estate. The whole compound tu. For two rooms and one private pool. Is RM15,000 satu malam. RM15,000 satu malam guys. Yang duduk di bilik kami ni siapa dia bagi tahu? Michelle Yeoh yang pelakon Hollywood tu duduk di bilik kami duduk. Padahal kita bayar yang ini dapat yang tu. Itu memang masya-Allah lah, Allah nak bagi kan. Allah nak bagi. RM15,000 satu malam. Kami duduk 2 malam RM30,000. Sepatutnya saya kena bayar RM30,000. Tapi takdir Allah, tak perlu bayar. Saya bayar yang biasa je. Macam terpilih lah rezeki baby ni. Rezeki anak. Tu kata tadi rezeki baby. Kalau contoh lah kan, holiday RM15,000 kan. Baik I keluar negara kan.
Adakah orang nak bayar orang Malaysia nak bayar RM15,000? Tapi tadi saya rasa macam terkesan dengan kata-kata orang yang manager restoran ni. Dia kata apa? Dia kata, might as well you spend more for a few days and you feel satisfied and happy rather than you spend more for more days and you feel bored. And you're not happy. Okay, so the same amount kita gunakan untuk spend memang untuk rasa luxury habis-habis dekat tempat yang dekat daripada luar negara, you kena memang berjimat habis lah. But of course lah, you win some, you lose some lah. You akan dapat pemandangan tempat lain, but kena berjimat lah begitu. So the choice is yours. Faham? Inilah. Ya, Tek Syazwan. Itulah dia punya cerita dia. Kalau nak ikutkan RM15,000 tu, baik saya pergi London ke, betul tak? Habis duit dalam maknanya pemandangan yang sini pun cantik, tapi dia Malaysia lah kan. Assalamualaikum. Apa khabar? Cinta Ain Sofia. Oh, Ain. Beauty with Brian. Beauty with Brian. Siapa Ain? Rosani Yusof. Okay lah. Dia nak cerah, nak gerak dah. Kita ikut bawa syarat. Okay guys, so kami nanti live dekat TikTok, TikTok Hana nanti sampai bilik nanti. Kalau you guys nak tengok bilik kami, bilik yang harganya sedemikian yang kami sebutkan tadi, korang boleh tengok TikTok Hana insyaAllah pukul 10 pagi insyaAllah. Okay, so saja je buat live. Baru habis makan tadi, Hana order chicken ayam bakar. Grilled chicken. Saya order nasi sotong. Mama order lasagna. Lasagna and tequila. Ada. Adik order ayam, ayam DJ. Nama kita Ana, Ana Ismail. Baik, Kak Farah, kini salam. Cantik jam. Saya beli jam murah je. Jam Rado, beli dekat Mesir. Dekat Sub Diana. Brand Rado. Murah je. Ni. Rado. Ni auto, automatic. Murah je. Saya selam-selam macam kita pergi cari bandar lah. Barang-barang antik, barang-barang flea market. KL, KL ada je flea market kalau you guys pandai cari. Saya kalau pergi luar negara, saya banyak cari kedai-kedai antik, kedai-kedai bandar. Cari lah dia, macam kadang dia jual barang-barang kamera lama, jam lama. Murah tu berapa? Murah tu berapa sayang? Jam ni? Berapa pun jam? Nak beritahu lah? Beritahu? Ya. Murah lah, murah. Saya pakai. Murah. Betul Kak Farah kena pandai selam. Baju jenama apa? Baju pun dia orang tanya. Masya-Allah. Ini beli dekat Sid. Eh tak, baju ni kan kita beli hari tu. Oh, Benel Lokman. Ha. Semua nak tanya. Apa lagi nak tanya? Oh, ini kita macam nak tunjuk apa? Outfit lah sayang. Okay, kita tunjuk outfit.
ni nama dia seluar apa ni, Ma? Apa ni yang panggil ni? Ada apa? Apa? Kargo pula dah. Saya lupa dah. Seluar Italian. Ha. Ni dia ada dekat sini. Apa nama seluar ni? Cuba saya search lah. Italian pants. Italian pants. Apa tak nama dia? Apa? Nama dia? Ini Parma pants. Kalau name? Yo, apa? Tulis name. Apa benda tak? Kirimlah ke rumah aku di Bogor. Ada yang I beli hari tu. Dah. Tapi yang pastinya seluar ni dia ni apa? Italian. Dia ada suit yang pakai belt and then dia boleh ketatkan kat sini sahaja. Yang ni saya beli dekat Mesir. Kat Malaysia tak ada jual. Kanan dekat sini. Cincin ni saya beli dekat okay. Mesir. Ni kan? Ah, nama dia ni seluar pen. Apa tahu? Ada mama pernah sebut dulu. Ha? Seluar yang ni, yang ni. Apalah, abaikan je lah. Tapi seluar ni tak ada dekat Malaysia lah. Kalau apa? Gurkha, yes. Ini Gurkha pants. Okay, kalau apa nak beli seluar macam ni. Gurkha, Gurkha. Ha. Mama tahu tak? Mama pernah sebut. Mama pernah sebut. Okay, kalau apa nak beli seluar yang macam saya pakai ni. Seluar macam ni. Ada ni kan? Korang boleh search Gurkha pants. Gurkha pants ni seluar orang Itali. Italian pants. Gurkha, G-U-R-K-H-A. Dekat Malaysia tak ada. Dekat Malaysia tak ada jual. Saya beli ni pun dekat Mesir. Dan di Mesir pun ada satu kedai tu dekat Iskandaria, dekat Alex, Alexandria. Dekat Cairo pun tak ada seluar ni. So nama dia Gurkha pants. Kalau hangpa nak orang lelaki, kalau akan nak beli seluar dekat suami kan, cari Gurkha pants. Gurkha pants ni dia ada ni lah, so tak payah pakai belt. Boleh macam ketatkan sahaja. Mesir ya, yo.